Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, bersama dengan kami lagi dari Pusat Internet Air Hitam. Okey, kalau korang nampak, ini adalah laptop dan ini adalah TV. Okey, so sekarang apa yang kita nak buat laptop dengan TV ni, Ain? Okey, hari ini kita akan tunjukkan macam mana kita nak cast daripada laptop ni kepada TV tanpa menggunakan sebarang wire. Okey, so kita wireless lah ya. Wireless. So first sekali apa first kita nak buat? Step, kita akan pergi kepada butang ni, window. Okay. Dan butang P ni. Okay. Kita tekan serentak. Tak. Okay, lepas tu dia akan keluar. So dia akan keluar ni lah kan. Okay. So kita ambil yang bawah sekali, connect to wireless display. Okay. So dia akan cari device kita. Yang ni macam ni sebab sebelum ni saya dah pernah buka, saya dah pernah try. Tapi kalau misal kata first time cari tapi tak naikkan device korang, korang onkan bluetooth, pergi kat setting. Okay. Lepas tu onkan bluetooth ni. Kalau device tak naik, tapi pastikan korang kena pakai TV, smart TV je lah yang boleh guna ni. So second, kita pergi pada TV, pergi dekat remote ni. Dekat remote kita ambil button. Ambil button ni, sauce. Okay, tekan kita tekan sauce. Dia akan keluar. Dia akan naik yang ni. So cari screen mirroring. Okay, lepas tu screen mirroring. So dia akan terkenek lah, dia akan ni. Dia akan connect. So dia akan detect lah kita device kan. Sekarang dia dah detect LED Samsung. Dia tengah connecting ni. Okay. So ha. Okay, nampak tak? Dekat situ pun dia tengah loading. Tengah loading. Okay. So nampak? Mudah sama je kan? Ha. Okay. So kalau contoh korang ada anak-anak, nak apa, buat nak PDPR. Buat PDPR, betul. Paling penting sekali PDPR. Ataupun contoh nak belajar mengaji ke. Sekarang kan kita tak nak pergi kelas mengaji kan? Bolehlah buka daripada sini. Contoh macam ni kita buka kelas FS4. So dia akan keluar dekat sini. So anak-anak tak payah nak hadap skrin yang kecil. Takut sebab mata. Mengganggu mata, ya betul. Lagi satu dia boleh, orang kata skrin TV ni besar sikit. Lagi satu kita boleh buat buka kalau kerja sekolah daripada WhatsApp. WhatsApp pun boleh kita juga. Kita boleh buat WhatsApp. WhatsApp web. WhatsApp web. Buka Google Classroom. Dalam masa sama kita boleh pantau apa anak-anak tengok daripada telefon macam ni. Kalau korang perasan sama. Nampak? Ha, dekat TV keluar benda sama, dekat laptop pun benda yang sama. So inilah kita punya tutorial ringkas macam mana cara nak caskan antara laptop. Dengan laptop dengan TV tanpa wire. Okay, kami harap ilmu ni memberi manfaat buat anda. Jangan lupa share dan kongsikan kepada orang lain juga. Semoga bermanfaat. Bye. Assalamualaikum. Like my page for more videos.